Lomba mukul air. Nawang sing di Nawang. Di Nawang gak melu gimana? Jika no kebuke kok. Kamu abis ini lomba apa? Lomba pecah air. Iya. Kamu ikut? Berani? Berani. Semoga nak. Ya guys, di Nawang ikut lomba pecah air. Ini lagi dipasang airnya. Cahaya setengah meteran, no, Mas. Bersedia. Satu. Habis ya. Dua. Tiga. Orang gitu, Kak. Yeah.